Assalamualaikum. Gimana, Mak? Assalamualaikum. Pak Pau. Pak Pau. Wakwau. Wakwau. Terus. Wakwau. Pak Pau. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Pak Pau. Assalamualaikum. Pinter. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Pak Pau. Wak Pau. Pak Pau. Mana, Pak? Pak Pau. Pak Pau. Pak Pau. Pak Pau. Terus. Wow. Mantap. Wow. Wow. Lagi. Wow. Wow. Lagi kayak tadi, nak. Wow. Wow. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pak Pau. Pak Pau. Pak Pau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pak Pau. Pak Pau. Terus. Pak Pau. Assalamualaikum. Mana, nak? Assalamualaikum. Wow. Terus. Pak Pau. Mantap. Pak Pau.